So hari ni kita nak cakap pasal satu produk yang masih viral, iaitu daripada jenama Skintific. So Skintific produk yang seterusnya yang akan review ialah Mugwort Anti Pores Acne Clay Mask. Okay, so ni ialah sejenis clay mask. So kalau korang tak tahu lagi clay mask ni apa, korang just bayangkan korang cuci muka setiap hari. Kan, betul kan? Korang cuci muka setiap hari, samalah macam korang sapu sampah macam biasa. Tapi sometimes kita nak betul-betul bersih, kita ambil vacuum. Betul tak? Kita vacuum habuk, sedut habuk tu, tapi kita bukanlah vacuum setiap hari. Okay? So itulah sama macam clay mask. Sama juga macam clay mask. Clay mask ni bukan benda korang pakai setiap hari. Korang just pakai seminggu sekali pun dah cukup. Maybe ada yang suka pakai, dia akan pakai dua kali seminggu. Ini myself, I tak ada lah banyak masa untuk pakai selalu. I just pakai dalam sebulan dua kali macam tu je lah. Okay, I rasa tak pakai, I pakai. Ha, macam gitu. Okay, so hari ni kita nak cakap sikit pasal Skintific Mugwort clay mask ni. Clay mask ini dia diformulasikan dengan penggunaan mugwort extract. So mugwort ni ialah sejenis bahan popular kat Korea yang ada sifat anti-inflamasi untuk kurangkan kemerahan dekat kulit disebabkan oleh skin sensitivity ataupun jerawat. Dia ada wound healing properties lah, membaiki luka-luka dekat kulit kita. Contohnya contoh yang paling senang ialah jerawat je lah. Clay mask ni yang best ni dia tak berapa keringkan kulit tau. Ha? Korang boleh rasa tau, korang boleh rasa kulit korang tu bersih lepas guna. Tapi dia tak rasa macam kering ketat macam tu, dia tak rasa macam tu. Which is really good sebabnya kita tak nak strip away natural oil atau sebum dekat kulit kita ni terlalu banyak. So that's why korang boleh rasalah kebersihan yang dibagi lepas gunakan clay mask ni, okay? Again, it is not a paid review, so korang jangan risau. Aku bukan je tengah menjual-jual kat TikTok shop dan buat live kat TikTok shop, bukannya. Clay yang digunakan dalam clay mask ni ialah Montmorillonite. So Montmorillonite ni ialah gabungan bentonite dan juga beberapa bahan-bahan lain, okay? Which is really common to be used in a clay mask lah. Okay, dalam ni juga bahan ketiga dia ialah glycerin yang bantu untuk memberikan hydration dan juga elakkan kulit tu rasa terlampau kering lepas pakai. That's why dia letakkan glycerin. Juga dia ada emollients, iaitu rice bran oil. So rice bran oil ni minyak daripada ekstrak beras lah. So which is really good untuk kasih softening effect. Bahan-bahan soothing lain yang dia ada juga ada allantoin, centella asiatica. Ada juga ekstrak-ekstrak tumbuhan lain lah, gabungan-gabungan ekstrak tumbuhan pada konsentrasi yang rendah. Dalam ni juga dia ada niacinamide yang bantu sedikit sebanyak dari segi orang kata regulation of sebum dan juga skin barrier. Dalam ni juga ada fragrance tapi tak berapa kuat sangat, bau dia pun macam centu-centu je lah, dia tak adalah kuat yang menusuk kalbu gitu. Dan dia juga digunakan ceramides tu orang kata mengurangkan kadar kehilangan air kat kulit kita dan juga elakkan juga kulit kita rasa terlampau kering. Dalam ni juga dia ada salicylic acid yang bantu untuk unclog pores daripada lebihan-lebihan minyak. Okay, so salicylic acid ni memang berguna lah untuk lagi-lagi kalau korang ada kulit yang berminyak dan juga berjerawat. So untuk kulit yang berjerawat, I tak berapa sarankan kalau kulit korang memang tengah betul-betul jerawat. Sebabnya nanti korang nak bilas tu kan, korang kena gosok-gosok sikit. So takut bila korang gosok-gosok nanti jerawat korang pecah, lagi senanglah dia nak infect other parts of your face. Okay, so that's why kalau korang kulit yang banyak jerawat atau jerawat korang tengah aktif, so korang tak perlu pakai pun. I don't really recommend for you to use. Okay, selepas pakai, bila nak bilas tu, I ada macam a bit like unpleasant experience lah guna clay mask ni. Setengah clay mask nak basuh clay mask tu pun yang dah susah kan. Nak gosok-gosok tu, ya Allah, menyental tu penat. Okay, tapi untuk clay mask ni, I rasa dia tak adalah macam terlampau susah nak remove. Kalau korang ada microfiber cloth tu yang lebih senang nak tarik residu atau tarik clay mask tu, I recommend untuk korang gunakan that kind of tools lah daripada korang gunakan cleanser dan bersihkan muka. Macam for me dia a bit susah sikit lah. Okay, tapi kalau korang nak buat boleh je, cuma korang memang kena sentar-sentar kulit korang tu lama sikit daripada yang biasa. Okay, memang lepas pakai kulit tak rasa terlampau kering ke apa. I selesa je lepas pakai kulit rasa bersih, macam korang lepas vacuum bilik korang rasa bersih, tak ada habuk macam tu lah. I really recommend this clay mask for you untuk try kalau korang ada kulit yang berminyak. Kalau korang ada kulit berjerawat, I don't really recommend because nak basuh clay mask tu dia
takutlah jerawat-jerawat yang lain tu pecah kalau korang ada jerawat yang sedang aktif. So korang boleh pakai kalau korang time tak ada jerawat saja, okay? So itu saja untuk video hari ini. Nak beli kat mana? Dah berlambat dah kat TikTok shop tu. Korang pergi je lah beli kat TikTok shop, okay? Itu saja untuk video hari ini. Assalamualaikum.